Kala. Gusto kong alalahanin, hindi ko na alam. Ayan, so merong kawikaan, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakapunta or makaka... Ayan, basta makakapunta sa paroroonan. Bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ulitin natin bilang. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. 1. 4. 1. Ito. Four. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakapunta sa paroroonan. Yun yung riddle niya. Siya. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Yan ang... 1. 2. 1. Ito. 4. 2. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakapunta sa paroroonan. Tingnan niyo yung pinanggalingan. Nobody can, 5 minutes. Wala pang pangyayari. 1, 2, 3, 4, 5. Kami sa Sir Jasper up. 1, 2, 3, 4, 5. Ibahin mo sa start. Tayong dalawa. Anong to? 1. 4. 2. 3. 5. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3. 1. 3.